Jika dia sudah pun melengkapkan dirinya dengan ilmu. Ha, ilmu tak boleh tidak ya. Dengan ilmu, dengan ilmu-ilmu iman dan ilmu-ilmu Islam yang mana ia mesti diketahuinya barulah boleh dia menempuh peribadatan serta meninggalkan semua urusan yang bakal menghalangnya dari perbuatan itu. Ilmu tak boleh tidak. Kena ada ilmunya. Ilmu macam mana apa yang kau nak dekatkan diri dengan Allah tu macam mana? Nak sembayang, sembayang tu macam mana? Nak tinggalkan maksiat, maksiat tu macam mana? Jadi jangan kau sangka kau dah beramal, rupanya rosak. Jangan kau sangka kau sudah apa bersih, tapi dosa kau masih banyak. Jangan kau rasa kau masih apa atas lendasan. tetapi rupanya kau sudah terbabas, sudah terlajak. Hmm. Jangan rasa kau yang akan, ah aku dah tak ikut rawan nafsu. Tapi sebetulnya hakikatnya kau masih dalam terjebak. Jangan begitu ya. Jadi kena tahu ada ilmu, ilmu selok-beloknya, ilmu iman. Allah tu apa? Allah tu Allah tu apa sifatnya? Allah Taala ta tu bagaimana mengenalnya? Allah Taala tu kudrah iradahnya. Subhanallah. Kemudian belajar tentang akhirat, tentang malaikat, perkara-perkara rukun iman dan perkara-perkara rukun Islam, sembahyangnya. Lepas itu, Imam al ulazali sebut dia ya, dalam kitab Ayuhan Walad ya. Kitabnya kecil saja tapi besar pengertiannya. Tak boleh menjalani tarekat Tariqah yang am macam kita ni saja, Apatah lagi tariqah yang khusus Tak boleh menjalani tariqah Kecuali mesti akidahnya betul Imannya betul Lepas tu wahabi-wahabi ni semua tak kisah tariqah Pada dia sesat Alhamdulillah Nak pergi Nak pergi Melaka Kita kan jumpa Air item Jumpa Yongping Jumpa Pago Kok dia bilang ni sesat Eh tak ada Nak pergi Melaka mesti kena jumpa Macap jumpa simpang renggam Itu yang betul Betul tak dia Ha, itu nak tuju mana? JB. Ha, tapi kok dia bilang kita yang sesat? Ha, begitu ya. Ha, jadi, mesti ada ilmu. Sebab tak boleh tidak. Akidah mesti betul. Terima Razali. Akidah mesti betul. Kalau dah betul akidah, syariat mesti ada. Tak boleh tak ada syariat. Mesti tahu wuduk, air sembahyang, apa semua tu. Kena tahu. Batalnya semua tu. Kena tahu. Puasa zakatnya kena tahu. Tidak boleh jadi orang sufi kecuali ada tahu faqih. Tak boleh tidak. Mesti ada ilmu fiqh yang paling-paling tidak minimum bekal untuk kelengkapan dia punya ibadat kepada Allah Ta'ala. Ha, begitu ya. Eh. Jangan sampai ilmu fiqh pun dia tak tahu, maka dia tak tahu bilang aku nak menuju Allah. Ada satu orang. Orang bilang wali. Duduk dekat gunung, dekat bukit sendirian, ibadat kepada Allah Ta'ala. Ada keldai. Ada satu, satu tuan syih pergi, nak ziarah dulu. Orang bilang orang salih orang wali ada satu tok syekh ni nak pergi ziarah dia lah nak kunjung macam mana orang ni nak bagi berkat jadi kunjung tengok dia ni daripada ada keldai. dia buat tanya nanti kat sini kedai ni bikin apa ya sebab orang ni biasa tak ada benda nak angkat dia pun travel jalan kaki kau pakai kedai ya kedainya apa untuk apa ya biar bukan saya ni sini tak ada bini jadi saya kalau ada keperluan saya pakai kedai betina ni Woo. Kemudian dia duduk tarikah suluk Ah, ha, khalwat dan apa itu uzlah. Uzlah awak buat maksiat dengan kerja ini berdosa, haram begitu gini. Ha, tak menangis dia menaku rupanya aku bukan khalwat dengan Allah. Aku khalwat dengan kerja itu rupanya. Allah, astagfirullah. Ha, tak tahu syariat. Boleh sampai begitu sekali. Boleh sampai tahu begitu sekali ya, mengasingkan diri duduk di hutan. Ana ha, tak tak campur orang ramai. Aku makan apa saja yang ada. Hatta katak pun nak rela makan. Hei, makan katak. Ku uh, semangat. Ah, tak tahu apa halal, tak tahu apa haram. Ah, tak tahu apa halal, tak tahu apa haram. Nah, ah, tak tahu waktu macam mana. Tak tahu nak tengok anak bulan. Orang pergi uzlah kan bukan sekejap. Sampai bertahun-tahun makan bulan, makan ramadan, makan syawal pun sendiri. Tak ada raya, tak ada ketupat. Tengah-tengah hutan, ambil cari daun januar, kena ketupat. Tak ada. Apa yang adanya? Macam mana tahu Ramadan? Macam mana tahu Syawal? Kena tahu sama kalau dia beri nampak bulan, tengok anak bulan. Tak tahu, kena tahu Hisab. Mana-mana tahu cukup lengkap. Selagi kau nak pergi sendirian, kau kena tahu boleh handle segala fatwa pun jabatan agama kau sendiri. Kau lah qadi, kau lah mufti. Kalau kau tempat sendirian, tak boleh tidak. Kalau ilmunya belum sampai qadi, belum sampai mufti, macam mana nak duduk situ sendirian? Kau mesti duduk di bawah qadi, duduk di bawah mufti. Ha? Kalau tidak, macam mana? Mesti nak gitu. Dah ada ilmu yang diperlukan untuk kau berjalan. Ha ilmu kan diperlukan untuk engkau berjalan. Kalau tak ada ilmunya macam mana? Jadi ilmu-ilmu syariatnya. Ilmu, -ilmu, ilmu sembahyang kalau kita setakat tahu waktu sembahyang dengan bang. Kalau kau nak pergi sendirian kau kena tengok macam mana matahari Zuhur, macam mana Asar, macam mana Maghrib, macam mana masuk Ramadan, macam mana masuk Syawal, macam mana kalau kau tak tahu. Kemudian anak mau suluk. Tak boleh. Ada ilmu yang lengkapnya daripada basic-basicnya sampai apa yang kau perlukan untuk pergi jalan menempuh Allah. Dalam tengah bandar, tengah pekan, tengah kampung tengah tengah hutan teng atas gunung kau kena tahu ilmu yang kau perlukan untuk ibadat pada satu-satu situasi dan keadaan tak boleh tidak tanpa ilmu tak tahu, tahu masuk tarekat. Sekarang kita bilangkan ada orang cakap tinggi-tinggi tahu tanya, "Ustaz, anda nak fahamlah apa itu malakut, jabarut?" Alamak. Jadi kalau kerohanian kita tinggi, cakapnya tinggi-tinggi halisupi punya takap. Kita pun banyak yang kita tak, tak faham pada mencakap. Ha, cuba Ustaz jelaskan. Ha, jadi kita boleh clear begitu gini. Supaya dalam kita punya makrifah kepada Allah. Ha, boy, tinggi ya. Cakapnya. Dia bilang, sekejap saudara ya. Jawapannya saya nak tanya dululah sebelum kita hurai. Kita tanya bab wuduk. Begini, begini, Batal tak? Batal. Tak batal. Kan? Oh tak batal ya Ustaz dia. Tanya bab semayang. Gini, agini ah, sah tak? Tak sah. Sah. Gini. Ya. Tak tahu. Ha, itu dah jawapannya. Jawapannya awak kena belajar fiqah balik semula. Aku belajar ilmu balik semula. Awak takkan mana dapat faham ini semua yang awak cakap ni semua perkara betul dan ada subjeknya tapi tak ada mana awak boleh faham selagi fakir-fakir awak tak boleh faham awak tak boleh mat, tak boleh begitu. Kena faham dan yang kita sebut ni bukan fikah fikah yang tinggi yang asas-asas. Tak faham tak boleh. Kena itu jawapannya lah awak kena belajar balik semula bab asas. Baru kau antah belajar yang bab tinggi-tinggi yang halus-halus begini ya. Syaratnya tu tak boleh tidak ya, kena belajar. <coughs> Ha, dan ilmu-ilmu mana yang mesti diketahuinya. Garis yang mesti diketahuinya. permanen whatever necessary. Kalau kau dalam pekan, kau kena tahu ilmunya macam mana. Kau dalam kampung, kau kena tahu macam mana. Dalam dalam kampung kan kita di bawah. Di bawah ada masjid, ada apa semua di bawah jabatan yang pelihara kita kan. Apa nak kena tahu? Kena tahu jabatan agama, jabatan agama. Azan memang ada. Kau kena tahu bahawa sini waktu dia bang tepat tapi kau tak pergi masjid pun kau tak guna. Dia yang betul sistemnya betul. Kau yang tak betul pun kau tak betul juga. Ha, kau kena tahu masjid pukul berapa bangnya. Ha, jadi kau datang. Jangan kau apa, ada kat dalam negeri bukan dalam hutan. Tapi kau tak ikut bangnya. Ya tak betul. Ha? Betul. Kena tahu kau duduk walau dalam walau dalam masjid sekalipun ambil wuduk menghadap kiblat. Walaupun bilik, bilik wuduknya tidak ada banyak paip yang tak ada kiblat. Kau cari kapal paip yang menghadap kiblat. Kiblatnya sana. Kepala paip keliling. Kau tunggu kepala pihak pihak yang sini, ha. yang yang diperlukannya untuk diketahui, yang perlu diketahuinya sampai kadang-kadang setengah perkara. nak pergi jauh sikit, nak pergi kulai, nak pergi mana, bimbang jam apa semua, yang jamak, jamak tamak macam mana, jamak kasar macam mana, semuanya kena tahu. Yang perlu tak perlu tak tak perlu yang perlu jangan tidak tahu, ha, jangan tidak tahu. Barulah boleh dia menempuh peribadatan serta meninggalkan semua urusan yang bakal menghalangnya dari perbuatan itu. Ah, ha. kalau tidak, ya sudah. Kau kerja wapis sudah tak apa, bagus tak apa. Ha, kau buka bengkel pun tak apa, asal yang halal. Kau tangguk, kau semua kata orang one side untuk kau buat kekawinkan ibadat Rupanya kau buat haram. Macam orang kat gunung tu tadi. Ya? Kemudian taklah dia bersungguh-sungguh memutuskan dirinya dengan segala urusan dunia. Yang kecilnya maupun yang besarnya. Tinggal. Saya kenal seorang sahabat saya ya namanya haji buah, namanya haji dua orang Banjar, orang Kampung Melayu, Bakta pura orang Banjar, ha. namanya haji buah pasal dia jual buah di Banjar, sehingga kan dia jual buah di Pasar Banjar, rupanya dia jual buah kepada pasar Banjar di pemborong, pemborong, apabila dah minat jalan ini jumpa pada habaib hall sana hall sini Ma maulid sana maulid sini Sampai round the world. Round the world. Round Nusantara lah senang cakap. Kalau Ramadan akhirnya mesti dengan Habib Noh. Dan beberapa hari raya balik sekejap. Hanya untuk hadir hall Yaida Syiasat Al-Banjari. Sekejap pergi Jawa. Hall balik Jawa pula. Jadi kat rumah tu sekejap. Hall Solo. Hall mana. Semua dia pergi semua belakang. Pantang ada habib di Singapura. Setahun tiga empat kali turun. Nanti turun masuk. Di rumah Habib Ali bin Jafar berapa lama. Ini pun wali Allah. Dia mula masuk jalan ini semua bisnesnya dia tinggal. Adik-adiknya yang kendalikan. Pasal dia abang longnya. Semua ditinggal. Gambarnya dulu dengan orang besar-besar, dengan baju batiknya semua. Lepas tu tinggal dengan dengan gamisnya, dengan songkoknya, dengan serbannya. Allah. Tinggal. Dah tahu jalannya dari tu. Tinggal. Tinggal semua proses dunianya. Padahal dia toki besar tu. Toki besar tinggal. Semua ter terus tekun ibadat kepada Allah Subhanahu ta'ala. sampai akhirnya. Pergi hadramot. duduk rumah kita. Kalau jumpa Habib, Habib, makum, makum. Berserta kamu, Abi Umar na'am insyaAllah ma'akum fil jannah ha, Fil jannah, dah Abi Umar cakap betul Fil jannah ha, begitu. Tinggal, segala-galanya dia tinggal ha, Tinggal Sampai kalau perlu isteri tinggal, tinggal Syekh Ibn Hajar Isterinya minta duit, minta emas Sangkikan miskinnya Toilet pun tak ada rumah dia Syekh Ramli datang daripada Mesir Isterinya pajak toilet Mesir lah haram Palit toilet Si bin Hajar punya rumah dia toilet pun tak ada kena tumpang public toilet. Bini dia bilang, ya, Imam, Imam bin Hajar, ni Syih Ramli pun eh, lemu sama dengan kau dia kaya. Ah, ha? Tapi kenapa kalau tak sikit, pening-pening kita toilet pun tak ada teruk sikit. Adalah sikit harta jadi ada gitu. Bini dia sudah dia sudah boring, bini gitu, dia tak ada banyak cakap. Dia ajak pergi zam-zam. Dia campakkan timba. Angkat. Bini angkat penuh emas. Sekarang kau pilih kau nak harta, kau ambil ini semua, aku ceraikan kau sekarang juga. Kalau kau nak aku ini benda kau tak lambung. Alamak. Maknanya apa dipilih agama ke dipilih bini? Kalau perlu pisah dengan bini, kau, kau nak sangat aku tak boleh manuhikan kau tu, lepaslah. Aku sedahkan kau balik pada Allah Taala. Bukan zalim tu, ya. Ha? Bini bilang, aku nak engkau. Nah, kau ambil sikit ajalah. Ha? Tak boleh kau nak ambil aku semua ataupun itu semua. Ini tengok, tengok. akhirnya, pok, campakkan balik aku ambil engkau lah. Alhamdulillah, isteri ni pun salihah. Ha. Isterinya pun kalau sampai. Tapi jangan ya, nafsu agama, nafsu agama, hari agama tu, cerai bini, cerai bini. Ha. Kalau sampai keadaan mendesak, apa nak buat? Apa nak buat? Ha. Apa nak buat? begitu ya. Tawakal Allah. Serahkan begitu ya. Ha. Yang orang tinggal kerja. Pasal nak tuju jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang orang tutup kedai. Ha. Pasal nak tuju Allah Taala. Kalau dia rasa benda ni boleh jadi penghalang daripada menuju Allah, dia tahan, dia berhenti, tak apa. Ha, dia tahan dia berhenti tak apa. Ha, kalau apa saja Allah priority. Yang dia tahan tak kahwin. Sampai dah lewat umur tak kahwin. Ha, sampai 60 baru tak kahwin. Ha, pun begitu. Ya pasal apa? Nak tuju Allah. Nak tuju Allah. Tahan sampai begitu. Kahwin sunat. Ya, tapi tuju Allah wajib. Sekali dia rasa dia tak nak penjalinan dengan Allah cerdas ke cerdas sekalipun. Kau jangan sangkal. Tapi gini, tapi gini. Kau, jangan, kau lain. Dia orang kategori lain. Dia punya nak tuju Allah Ta'ala real. Kau punya nak tuju Allah Ta'ala not that very real. Kau jangan bilang, tapi kahwin kan sunat dapat pahala. Dia pun tahu itu pahala. Tapi dia tengok pahala mana yang lebih besar dan bahaya mana lebih besar. Kau jangan samakan kau dengan dia. Cakap begini saja, eh kan bisnes kan disuruh Allah Allah. Semua kau nak sangkal. Dia lain kau lain. Kau memang hati tu kau dunia. Kau jangan nak sangkal orang begini aja kau bilang, eh berniaga kan boleh. Ini kan boleh. Kan apa tak boleh semua tu. Kau lain dia lain. Hati dia punya tuju lain pada Allah. Kau itu kan sebut tadi dengan penuh keikhlasan. Dia dah minta dulu Imam Haddad kau tak begitu ikhlas. Kau punya masih separuh-separuh. Bukan 50-50. 1 -50. and 99. Akhirat kau ada one aja. Kemudian kau rasa kau dah ada akhirat. Kau lain. Kau jangan nak jangan nak maido. Jangan nak komplain orang. Dia lain. Hati dia lain. Tuhan tahu. Kau lain kategori. Kemudian taklah dia bersungguh-sungguh memutuskan dirinya. Dengan segala urusan dunia. Yang kecilnya maupun yang besarnya. Itu betul ya kadang-kadang life mereka pun sekali mereka hanya berkelana tuju Allah Taala. Habib Ali kekayaan kemewahan semua tinggal semua hanya di dengan Allah. Tak tinggal yang orang tinggal negeri. Tinggal negeri. Ha. Lalu dia menumpukan perhatiannya baik yang lahir ataupun yang batin kepada Allah Taala sahaja dan perkampungan akhirat. Tidak ada ingat apa kecuali ingat akhirat, ingat Allah Taala semata-mata. Setelah ada ilmu, pelajari. Setelah ada dorongan, setelah mengelakkan segala was-was, setelah dia tahu bahawasanya landasannya begitu okey, dah setelah dia pasang seal belt, roller coaster pun berjalan, berjalan pun jalanlah. Terbalik pun terbaliklah. Naik tinggi pun naik tinggilah. Terjun pun terjunlah. Kan berasa begitu. Aku tahu sampai sudah. Aku tahu sampai sudah. Begitu ya. Begitu cerah pada Allah Ta'ala. Dan sedikit pun tidak rugi. Sedikit pun tidak rugi. Seperti Abu Hurairah ya. Dia bukan orang bodoh. Semua orang pintar. Can make money. Kalau kau rasa kau pandai make money, malu kau dengan Abu Hurairah. Abu Hurairah orang can make money. Tetapi dengan zaman dia zaman Nabi duduk dengan Nabi, dia mondok dengan Nabi. Tinggal segala-galanya. Kepintaran buat wang ke, meniaga ke, tinggal. Zaman Syedina Omar Al-Khattab, antar dia jadi governor negeri Bahrain. Tak lama kena SPRM. Kurang jaya pencegah rasuah Madinah. Zaman Nabi pun ada SPRM. Jangan kau tak ada. Semua tu. Ha? Dipanggil balik Sayyidina Omar. Cek kekayaannya. Orang bilang dia kaya sangat. Kaya. Hartanya tu ratus ribu dinar. Wang emas dia ada. Dicek, diaudit hartanya. Ha? Sebab dia belum sempat declare. Satu sen dia tidak ambil daripada harta pada medaharaan. Dia tidak ambil rasuah. Dia tidak apa semua. Bahkan dia meniaga. Dia menternak. Bukan ayam. Bukan kambing. Kuda. Kuda Arab breed horse. Yang bagusnya tu. Maknanya dia boleh dia dia boleh dia boleh beli ternak. Dia boleh pihara, dia boleh membiak, dia boleh train dan dia boleh tahu niaga pulaknya. Dia train tak tahu niaga, tak boleh juga kan orang ni tahu piihara hantar orang lain jualkan. Dia tahu niaga. Sampai kayanya begitu lipat kali ganda. Tapi zaman Nabi tolak semua itu. So kalau anda punya layak gajinya satu bulan sampai 3000 tetapi anda tahan, anda cari kerja yang untuk cukup-cukup makan, 300 pun cukup lah. Janji untuk bayar sewa, tapi aku sederhana. Yang lagi 2,700, kalau memang anda punya layak dapat, jangan bimbang tak ke mana. Tuhan tu tak lokek. Tuhan akan kasih peruntukan anda juga. Anda pilih dia, takkan dia tak pilih anda. Anda khususkan dia, takkan dia nak membuat anda merana. Anda ingat itu, dia maha kaya, maha hebat. Kalau anda sanggup memberikan segala-galanya deminya, dia sanggup memberi anda segala-galanya. Demi kebesarannya. Lepas tu yang orang jadi, apa yang anda patut dapat, anda rela tak dapat. Apa yang anda tak patut dapat, Allah rela anda dapat. Lepas tu anda dapat insaf, anda dapat ilmu, anda dapat belajar, anda dapat faham. Anda dapat kenal. Anda dapat dibukakan. Sampai tahap anda dapat nampak apa yang orang tak nampak. Anda dapat dengar apa yang orang tak dengar. Jadilah pandangan anda pandangan Allah. Bicara anda tutur Allah. Pendengaran anda, pendengaran Allah. Langkah anda, langkah Allah. Sentuhan anda, sentuhan Allah. Sampai begitu Allah Ta'ala angkat dia kerana dia, dia hanya angkat Allah. Dalam diri dia tidak ada lain. Perkara dunia semua tak apa, tolak tepi. Maka Allah Ta'ala untuk dia pun orang lain dalam dunia tak boleh dapat. Untuk dia tak apa dia boleh dapat. Ha? Orang lain tolak tepi. Allah Ta'ala utamakan dia. Allah Ta'ala sifatnya syakur ya. Jadi kalau memanglah anda punya layak satu bulan sampai tiga ribu. Tahan anda tolak itu semua. Aku dapat dapat tiga ratus, empat ratus pun jadilah. Cukup-cukup. Allah perhati. Allah maha kaya. Allah maha sombong. Orang boleh bayar staff. Dia gaji sampai tiga ribu. Takkan Allah tak, tak boleh. Ha? Sedangkan anda kerja dengan Allah. Untuk Allah. Dan bezanya dengan majikan anda tak cinta. Dengan Allah anda cinta pula. Allah kalau memang peruntukan anda tiga ribu. Tidak dunia akhirat dapat. Bahkan sekarang juga anda dapat lebih mahal daripada tiga ribu. Yang apa anda dapat daripada Allah Ta'ala digandikan 30 ribu pun tak sama dengan orang lain tak dapat. Orang tengok kot bodoh, kerja bagus-bagus kot tinggalkan. Padahal gajinya 3 ribu. Ha? Padahal gajinya 3 ribu. Kau tak tahu aku dapat lebih daripada 3 ribu. Ha, dan tak payah bilang orang lah, Ana wahani, Ana wahani. Tak payah ngada-ngada. Ha, Ana tak dapat gaji tapi Ana wahani, Ana wahani. Tak payah bilang, ah tak apalah, Ana, apa, Ana sibuk, Ana begitu. Ana ada tak sesuai. Kadang-kadang ada orang keipokan, kenapa dia sampai berhenti kerja? Sampai dia kena tutup kedai, kenapa dia tak gini? Sebab hilang dah. Ana ada macam-macam lah, Ana pun banyak rugi lah. Apa pula rugi yang kedai nanti maju? tak tahu aku punya rugi bukan dunia. Aku punya rugi akhirat. Ha, begitu ya. Dan anda sebetulnya tidak rugi. Tidak rugi. Tidak dunia, tidak akhirat, tidak duit, tidak ringgit, tidak amal, tidak pahala. Anda beruntung. Anda dah tolak segala was-wasnya tadi. Ha? Kalau masih ragu-ragu, jangan. Kerja, buka bengkel. Tak apa. Nanti kalau tidak, anda menggelisah. Nanti anda apa tak tentu arah nanti. Hmm. Ha. InsyaAllah kita sambung baca pada pertemuan akan datang. Wallahu'alam bisawab. الحمد لله رب العالمين من أنا من أنا من أنا لولاكم كيفما حبكم كيفما